Jangan lupa tekan butang subscribe. Assalamualaikum dan selamat kembali. Kali ini kami di Lapor TV ingin kongsikan satu resepi istimewa iaitu ayam kamhyong. Dengan tips dan cara masakan, anda pasti akan dapat menghasilkan ayam kamhyong yang sedap. Jom kita mulakan. Mula-mula kita sediakan bahan-bahan. Pertama, kita sediakan satu biji bawang holland. Kita bahagikan kepada dua bahagian. Satu bahagian dihiris kasar macam ni, manakala separuh lagi dipotong dadu. Seterusnya, cincang kasar 2 ulas bawang putih macam ni. Okey, sementara tu korang boleh tekan butang subscribe supaya kami lebih rajin upload video baru. Ambil 5 biji cili merah, buang tangkai dan potong 2. Kalau nak tumbuk pun boleh. Nak lagi pedas, tambah cili burung, tak ada masalah. Untuk gorengan ayam, mula-mula masukkan 1 sudu besar biji lada hitam dan tumbukkan. Kalau guna jenis serbuk pun lebih mudah. Kemudian masukkan bersama ayam. Ayam ni kita gunakan separuh anggaran dalam 5 hingga 6 ketul. Sekarang masukkan 2 sudu tepung jagung. Masukkan juga 1 sudu serbuk kunyit. Okey, jom kita gaulkan ayam bersama bahan-bahan tadi sampai sebati. Masa ni boleh tambah tepung jagung kalau rasa kurang. Selepas itu, panaskan minyak. Pada yang belum tekan butang subscribe tu, boleh tekan sekarang ya. Masukkan sedikit garam. Pastikan minyak panas sebelum menggoreng. Goreng ayam sampai masak, terbalikkan ayam supaya masak sekata. Pada yang belum tekan butang subscribe tu, boleh tekan sekarang ya. Angkat dan toskan. Kemudian, tumis bawang holland, bawang putih, cili merah menggunakan minyak gorengan ayam tadi. Okey, sementara tu korang boleh tekan butang subscribe supaya kami lebih rajin upload video baru. Masukkan 2 sudu serbuk kari dan kacang.
Boleh tambahkan sedikit minyak masak kalau rasa terlalu kering. Selepas itu, masukkan 1 sudu sos tiram. Dua sudu sos cili, lepas tu kacau. Pada yang belum tekan butang subscribe tu, boleh tekan sekarang ya. Okey, sementara tu korang boleh tekan butang subscribe supaya kami lebih rajin upload video baru. Untuk bagi lagi naik bau, masukkan 2 tangkai daun kari. Kalau kuah dah nampak kering, boleh tambah sedikit air. Kemudian masukkan sedikit garam secukup rasa. Pada yang belum tekan butang subscribe tu, boleh tekan sekarang ya. Agak-agak dah kering sedikit, masukkan bawang hulen yang dihiris kasar dan gaul. Sekarang masukkan ayam goreng tadi dan gaul pada tumisan rempah. Hampir terlupa, masukkan sesudu kicap manis bagi rasa dia lemak-lemak manis. Kalau nak lebih berkuah, tambahkan air. Jangan lupa cuba resepi ni. Tinggalkan cadangan dan pandangan anda di ruangan komen. A few moments later. Ayam kamhyong dah siap. Selamat berjumpa lagi di resepi akan datang. Jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa tekan butang subscribe. Bye-bye.